Rodo Deza 2020 merupakan model kendaraan pertama yang dilancarkan untuk tahun ini. Bahkan rekaan yang lebih diperkemaskan terutamanya untuk gaya luarannya. Pantas menarik perhatian ramai dengan kesegaran imej yang dibawakan. Nampak lebih bergaya dan ranggi. Hadir dengan 4 varian iaitu model asas Deza 1.0GXMT, Deza 1.0GXAuto, dan Deza 1.3XXT dan model tertinggi Deza 1.3AVAT. Walau bagaimanapun, barisan Deza 2020 ini telah menggugurkan versi 1.3MT kesemua harga yang dinyatakan adalah harga atas jalan tanpa insurans dan ia hadir standard dengan waranti 5 tahun atau 150,000 km yang mana terlebih dahulu. Kalau dilihat rekaan luarannya, boleh disifatkan jauh berbeza dengan Deza terdahulu. Wajahnya kelihatan lebih agresif dengan padanan lampu hadapan LED yang direka lebih nipis dan tajam. Malah padanan bumpernya pula lebih besar dengan keemasan perumah lampu kabus. Untuk varian 1.0 liter tidak disertakan lampu kabus, yang direka lebih bersegi dan berotot. Untuk bahagian sisinya, tiada perubahan garis badan, tetapi di bawahnya dipadankan keemasan skirt sisi yang lebih bersegi dengan dua ton warna, iaitu warna badan dan hitam. Melewati bahagian belakang pula, tiada perubahan pada kluster lampu, tetapi keemasan bar yang merentangi penutup boot kini ditampilkan dengan ton krom dan hitam. Paling drastik, bumper belakang telah diperkemaskan dengan menghilangkan imej ibarat punggung tonggak sebelum ini. Untuk memudahkan anda mengetahui apa perbezaan setiap varian yang ada ini, sila rujuk pecahan perincian mengikut varian berikut. Untuk Prodo Deza 1.0GXMT yang dijual pada harga RM34,580, ia adalah perlengkapan standardnya dengan dilengkapi enjin 998cc 3 silinder, 67 HP pada 6,000 RPM, 91 Nm pada 4,400 RPM. Transmisinya manual 5 kelajuan, cetera brake band hadapan dan drum untuk belakang. Ia juga mengisytiharkan fungsi start dan stop automatic. Untuk luarannya ialah memiliki roda alloy 14 inci, lampu utama reflektor LED, lampu belakang kombinasi LED dan indikator membelok pada cermin sisi. Dalamannya pula memiliki larasan menu untuk tempat duduk hadapan, tempat duduk standard balita fabric hitam. Cermin berkuasa, fungsi naik atau turun pada sisi tempat duduk pemandu, kesesambungan Bluetooth dan dua tempat letak cawan di hadapan. Dari segi keselamatan, ia memiliki ABS dengan EBD, dua beg udara hadapan, jaga aerofit di tempat duduk penumpang belakang dan pengarasan 4 bintang ASEAN NCAP. Manakala Prodo Deza 1.0GAT yang dijual pada harga RM36,540, mempunyai tambahan dari segi mekanikal iaitu transmisi automatik 4 kelajuan. Berbeza ya dengan yang tadi, manual 5 kelajuan. Deza, manakala Deza 1.3XXT yang dijual pada harga RM43,950, tambahannya ialah enjin 1.3 liter dengan 4 silinder, 94 HP pada 6,000 RPM dan 121 Nm pada 4,000 RPM. Ia adalah transmisi mekanik 4 kelajuan. Luarannya pula ialah sedikit berbeza, iaitu warna luaran granit red, sensor pada bahagian sudut hadapan dan roda alloy 15 inci. Manakala segi keselamatan, ia ada kawalan kestabilan dan bantuan mula mendaki. Manakala Prodo Deza 1.3AVAT yang dijual pada harga RM49,980, tambahannya ialah dari segi dalaman, balutan kulit palsu berwarna hitam dengan jahitan merah, roda steering balutan kulit, kawalan audio pada steering, roda steering, spring sesentuh dengan navigasi dan microlink, dan juga ikan berendur. Manakala segi keselamatan pula, ialah advance seperti